keadaan di utara Semenanjung Gaza semakin bertambah teruk. Kehabisan bahan api mengakibatkan doktor di Hospital Kamal Adwan terpaksa bergantung kepada lampu telefon pintar. Seorang penduduk Aiman Zakut berdepan kesukaran untuk sampai ke Kamal Adwan yang terletak di Betlahia susulan serangan Israel dan arahan pemindahan. Tambah getir, dia mendapati akan dirawat dalam keadaan gelap. فجأة صار معي المغص كلوي رغم صعوبته صعوبة كمان وصلت للمستشفى وصلنا المستشفى زي ما انت شايفين لا كهرب ولا أي إشي فمش عارف كيف يتم العلاج كيف ربنا يعينهم إيش أقول لك فظل الظروف إن شاء الله ربنا يصلح الحال. Menurut seorang doktor di hospital itu, Mahmud Abu, Aiman bernasib baik kerana masih diterima masuk ke hospital itu. Jelasnya, tidak lama kemudian hospital terbabit berhenti mengambil pesakit baru dengan organisasi antarabangsa tidak lagi membekalkan bahan api yang diperlukan. Kekurangan bahan api itu katanya akan menyumbang lebih ramai angka terkorban, terutamanya kanak-kanak. Bayi dalam inkubator diancam serangan jantung dan kematian. Selain itu, terdapat 7 kes di unit rawatan rapi. Mereka akan mati akibat kekurangan bahan api. يعني الأطفال الذين يوجدون داخل هذه الحضانات يعني مهددين بتوقف القلب ومفارقة الحياة والعناية مركزة أيضا للأطفال هناك عناية مركزة للأطفال فيها يوجد بها 7 حالات هؤلاء 7 أشخاص سيموتون نتيجة توقف مركز الوقود.